Kita beralih ke perkembangan Bursa Malaysia. Pada jam 9.26 pagi tadi, Bursa Malaysia turun 5.11 mata kepada 1,592.87 mata. Antara saham aktif M Sports, Sumatech dan Pworth semuanya rata tidak berubah masing-masing pada 1.5 sen, setengah sen dan 5 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya HL Bank menokok 30 sen kepada RM17.18, KLK meningkat 14 sen menjadi RM21.80 dan MS Niaga pula naik 8 sen kepada RM1.30.